Okay, hari ni aku akan tunjukkan kepada korang cara untuk buat kerja kursus sains komputer. So, first kali korang kena pergi dekat Zam. Lepas tu korang download yang version paling baru 7.31. Tekan download. Lepas tu videonya .flash++, dan korang download. Okay, lepas korang dah download dua ni, akan ada dua file ni, so korang install je. Okay, next install. Okay, finish. Okay, lepas tu install Zen pula. So Zen ni dia besar sikit, so lama. Okay, next. Okay, sebab aku dah ada, so nak delete jap. Okay, so next. Tunggu je sampai dah habis. Okay, lepas dah siap, korang boleh finish. So untuk buka Xamnya, pergi tulis control. Okay, ada Xam control ni. File location, copy, paste dekat desktop. So senang. So buka, save. Tunggu sekejap. Okay, lepas dah keluar ni, start. Pastikan ports ni ada, yang masukkan juga. Ports ni ada. Okay, so tak ada masalah. So korang boleh start buka localhost. Dia keluar benda ni. So maknanya korang dah jadi dah install. Okay, next step, korang kena delete file dalam htdocs dekat Xam htdocs. Okay, select semua ni, and okay, delete. Okay, delete semua benda dalam htdocs ni. So kalau refresh dah tak ada. So korang kena bina file sendirilah. Right. So contohnya, create new, touch document. Okay, so kat sini korang cari folder option, show hidden files and folder ni, tekan. Lepas tu tekan hide extension for file touch ni, korang uncheck dia. So klik apply. So korang dah nampak ada .txt, tadi tak ada. So korang betulkan nama dia ke index.php. Yes. So dia boleh guna Notepad++. Buka. Right. So basic HTML, kontak ni, h1 hello. Lepas tu tutup. Right, ni just basic je. So kau boleh check. Tutup ni. So dia keluar. Right. Alright, so HTML ni, yang ni basic dia. So ni tag untuk HTML, maksudnya untuk korang mulakan coding untuk HTML lah. Dan bila ada slash ni, maksudnya untuk penutup bagi kod tertentu tu. Contohnya macam hello ni, dia hello, lepas tu dia tutup. Right. So h1 maksud dia header 1. Dia ada banyak contoh header. So kalau aku buat header 2, fresh, so dia kecil lagi. So header 1 ni yang besar lah. Kalau buat 3
Lagi kecil, part lagi kecil. Okay, so itu basic dah.